Bukan Allah al haibah maksudnya dia rasa gerun dengan azab Allah Subhanahu wa ta'ala itu asrul gerun tuan-tuan mampukah jasad kita kulit dan tulang belulang kita ini dibakar oleh api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga menjadi hancur lebur habbat mansurah kemudian dijadikan balik, diperelokkan balik seperti mana biasa, dipakar balik, digantikan dengan kulit yang baru, dipakar balik. Begitulah sentiasa dalam keadaan kesakitan. Apakah dalam hati kita, dalam sanubari kita tidak ada rasa gerung? Itu disebut al-haybah. Hari ini aku semayang. Sampai masa ketika orang akan sembahyang aku. Tak timbulkan rasa gerung kita ketika kita melihat roh kita yang sudah berada di luar jasad berapa lama yang semayang dan jenazah tujuh orang Allah sedihnya tujuh orang ya. penuh satu masjid semayang oh roh tadi rasa aku syukur karena ramai sahabat-sahabat ramai kawan-kawan banyak teman-teman yang soleh dan teman-teman yang soleh dan sahabat-sahabat yang soleh inilah yang mendoakan aku. Setelah aku menjadi mayat, setelah aku mati, mereka masing-masing mendoakan aku. Penuh satu masjid. Allahummaufirlahu warhamhu waafihi waquanhu. Maka baca Allah. ya Allah ampunlah dia dia kita. Yang perempuan Allahumma firlaha Bagi orang perempuan Tak rasa haibahkah kita Hari ini kita sembahyang Besok orang sembahyangkan kita Tentulah dalam ibadat solat kita Mesti ada haibah Rasa kerum kita ha? Dengan Allah Dengan azab Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian yang keenamnya tuan-tuan Yang kelimanya Ar-Rajah Al Raja, Al Raja dua ya. Ar Roja mengharap dan kita confident sana. Aku semaya aku masuk syurga. Masuk syurga ni bukan susah. Dan di dia, boleh. Dia. dia ingat syurga tu macam dua ya. Tiga jalan pun Mas perak yang dalam peti kaca dengan hak lu peti kaki lima tu tuan-tuan dia beza. Kesekian harga Itu benda yang kita nampak Zahir Yang tuan Yang masuk dalam Kita kata pusat membeli belah tu Yang duduk dalam peti Pasang lampu lagi tu CCTV tu Pasang takut Berlaku kes sama Rompak dan sebagainya Itu Benda yang sangat perniagaan. Apakah lagi kita nak mengharapkan syurga Allah? Kita nak masuk syurga Allah? Syurga Allah ini sangat mahal. Bukan mudah nak masuk ke Allah. Allah nak melihat setua mana pengorbanan kita. Allah nak melihat tu manakah keikhlasan kita. Dalam kita melakukan ibadah kita. Dengan Allah subhanahu wa ta'ala. itu? Am khasib itu? Antara khulul jannah. Kata Allah, apakah kamu kira, kamu sangka, kamu akan masuk syurga dengan senang? Walamma ya'tikum masarul ladhi rakhalau minqab. Sebelum kamu diuji dan dicoba oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Sama ada kesusahan, kesenangan, kesakitan, kesehatan, semua harta adalah ujian. bila Allah sebut. Walama yatikum masalul ladina khala min qablikum masadhumul baqsa wa darra'u sehingga ada di antara mereka yang terpaksa menempuh dan merempuh berbagai penderitaan dan penyiksaan dikoncang dengan berbagai ujian dan cobaan sehingga berkata mereka bila Allah nak tolong bila Allah nak tolong kita sampai begitu di kalangan sahabat-sahabat mereka sudah diuji dengan berbagai penderitaan penyiksaan yang tidak kita setakat mendoakan ya Allah berilah pertolongan kepada umat Islam Palestina, kerana mereka menghadapi ujian yang begitu kuat umat Islam di Syria kerana mereka juga menghadapi ujian yang berkawasan. kita melihat sahabat-sahabat ada yang gugur syahid diseksa sehingga kita lihat tuan, -tuan ada sahabat yang berjuang sehingga putus tangan kemudian pijak tangan dia tak boleh putus sebab dia tidak mau membiarkan panji-panji la yang diamanahkan oleh Rasulullah jatuh ke tanah. Dia masih lepaskan pedang, pegang bendera panji itu supaya jangan jatuh ke tanah. Dipotong tangan sebelah kiri. Dia dakap pula dengan siku yang belum berada. Inilah Mus'ab bin Umair yang diamanahkan untuk mengibarkan panji-panji la ilaha illallah yang akhirnya gugur syahid sehingga penjara itu dilarikan oleh sahabat melalui. Begitu kasihnya, begitu sayangnya dengan kalimah La ilaha illallah yang dikibarkan itu. Tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Kita hanya sekadar sebut dengan mulut saja. Tapi bukan pada hati kita. La ilaha illallah. Kita sebut. Ketika baca tahlil. Pada lepas itu ada nasi minyak. Tuan-tuan setakat itu yang kita sebut Tapi bukan daripada disebut tadi Ar-Raja Kita mengharapkan Mengharapkan sesuatu daripada Ya Allah. Allah kami semayang Ya Allah mudah-mudahan semayang Kami Kau terima Ya Allah Kita minta Allah terima ibadat kita ha? ha jadi tuan-tuan Yang keenamnya ha, Ialah Al-Hayat rasa malu kita bandingkan dengan sahabat-sahabat di -sahabat para sahabat ini mereka sembahyang ha? begitu khusyuknya mereka sembahyang Umar bin Khattab tidak merasa kesakitan ketika mana ditikam oleh Abu Zuhru sehingga syahidnya Umar al-Khattab enam perkara di atas jika diadun semasa solat maka hati seorang tidak akan lalai. InsyaAllah tak akan lalai. Ini hmm, bila Allah rupanya, terus tangkap pula otak kita. Macam-macam gambaran yang kita nampak. Eh? Anak kita telefon, nak balik. Oh, dia bukan tengah semayang. Sampai kata sampai lagi. Jadi, bukan tengah sampai lagi. Tengah semayang, pula. Tengah semayang, kita pergi anak lagi. Tengah semayang nak fikir apa nak masak. Nak mumpan. Masak apa? Malam buat letak liat ni. Nak kopi apa pula ada. Tapi buah ada. Fikir macam-macam. Jadi tuan Kadang-kadang. Sebab itu kita bila kita suka kata sesuatu. Ha, rancangan TV yang kan banyakkan. Rancangan-rancangan hiburan dan sebagainya. Kadang-kadang boleh menyebabkan. Ha? kita kita reka ketika semangat. semayang kadang-kadang yang semayang gelap Iman sopan imam dia baca yang gelap teringat maharaja lawak teringat <tik> maharaja lawak yang dia baru tengok jadi nah, kita bawa, bawalah dalam semayang tuan, -tuan. Nah, ini dia tuan-tuan ya? hati dan tubuh badan mereka akan sebati dalam melaksanakan kewajipan mengingati Allah subhanahu wa ta'ala Qad aflaha al-mu'minu alladhina hum fi salatihim khashiyun. Ha? orang mukmin yang percaya itu dia ya, sembahyangnya khusyuk. Dan ini akan menjadikan solatnya sempurna zahir dan batin. Bila sebut khudurul qalbi berarti mengosongkan hati daripada perkara yang tiada hubungan dengan solat. Dan itu saya kata perlu latihan dalam tuan. Termasuk saya, lah. saya cakap dia ya, tapi kadang-kadang kita juga terganggu. Apa kita kerja tuan-tuan macam-macam nak kena sebenar tak siap kacau dalam ha, fikiran kita. Jadi kosongkan cuba kita nak kosongkan hati kita benda-benda ha, yang tiada hubungan dengan solat. Juga mengosongkan segala perkara yang tiada hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang mendirikan solat ialah orang yang sedang berbisik dengan Allah Subhanahu Wa Taala.